Pembinaan 5 stesen transit aliran ringan 3 LRT3 dijangka siap pada suku keempat 2027 dan akan mula beroperasi pada suku kedua 2028. Ketika ini, Prasarana Malaysia Berhad sedang memuktamadkan butiran teknikal dan kewangan perjanjian kontrak tambahan. Kos asal projek LRT3 yang diluluskan pada tahun 2015 adalah sebanyak RM31.65 bilion. Namun begitu, selaras dengan langkah penjimatan tersebut oleh kerajaan, kos tersebut telah dikurangkan pada menjadi RM16.63 bilion melalui pengurangan skop kerja projek. Skop reka bentuk stesen akan bermula suku pertama tahun depan, manakala kerja-kerja fizikal pada suku keempat 2025 bagi tempoh 2 tahun. Kesejahteraan rakyat adalah keutamaan dalam perancangan bandar. Menurut Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Kor Ming, kesesakan trafik dan pemanasan global merupakan isu besar dihadapi oleh bandar moden akibat kadar urbanisasi yang pesat. Oleh itu, pendekatan perancangan bandar perlu berubah ke arah yang lebih pintar dan inovatif bagi memperkukuh agenda bandar mampan dan pintar ke arah perbandaran baharu. Semua aspek yang tadi saya katakan, yang keterakuman dalam tu termasuklah banjir mestinya. Ya, ini jika tidak, mana ada sustainable. Okay, sustainability bermaksud dia kena mampan, hijau, lestari. Dan yang penting tadi yang saya tegaskan, apa-apa segala pelancangan. Okay, kesejahteraan rakyat adalah keutamaan. Jika rakyat tidak rasa bahagia, maka tak guna kita ada perancangan. Pelancangan yang rapi, the best benchmark is the people's happiness and the people's satisfaction. Itu bagi saya paling penting. Beliau terdahulu merasmikan Majlis Sambutan Hari Perancangan Bandar Sedunia 2024 Peringkat Kebangsaan di Putrajaya. Kerjasama kerajaan negeri dialu-alukan untuk menghasilkan bahan makanan ternakan khususnya daripada sisa-sisa bahan buangan seperti kelapa sawit. Usaha itu bagi mengurangkan kebergantungan import bahan makanan ternakan. Kerajaan negeri bagaimanapun perlu mengadakan perbincangan terlebih dahulu khususnya dengan pemain-pemain industri supaya ia dapat dimanfaatkan sebaiknya dengan kos logistik yang munasabah. Ini kerana inisiatif menghasilkan makanan ternakan sebelum ini tidak mendapat sambutan daripada pemain industri. Kalau dia menternak ayam, kita nak tengok dalam kawasan tu berapa banyak ayam atau broiler yang dibuat dekat dalam kawasan tersebut, dan kita bincang dengan mereka dan kita encourage dia untuk gunakan bahan-bahan sisa ini sebagai suplemen kepada bahan makanan yang dibeli daripada luar negara. Jadi apa yang kita nak buat, kita nak bagi insentif supaya kalau dia pakai 5%, 6%, 10% daripada bahan ini, dia akan dapat insentif dari segi pengeluaran ayam ini, dan kita mungkin akan nak galakkan. Memperkasakan syiar Islam memerlukan inovasi baharu dalam pelbagai aspek seperti literasi kewangan Islam, pengurusan pelancongan Muslim serta pemantapan ekonomi ummah. RM2 bilion yang disediakan dalam belanjawan 2025 dijangka mampu memberi impak positif terhadap aspek tersebut jika disulami tata kelola yang baik. Wartawan Jakim Lila Zin ada laporannya. Peruntukan halawai Islam khususnya melalui JAKIM berjumlah RM2 bilion. Ini untuk memperkasa institusi pendidikan. Jumlah peningkatan RM100 juta sebahagiannya telah ditetapkan untuk memperkasa institusi pendidikan Islam, pengimarahan masjid dan memperkukuh industri halal. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata ia akan dilaksana oleh setiap agensi agama dengan mengamalkan tata kelola yang baik dalam menguruskan pengagihan. Pertambahan peruntukan untuk tahun 2025 ini dan tanggungjawab kita di agensi-agensi agama untuk memastikan jumlah yang diperuntukkan tadi itu dapat benar-benar menghasilkan satu masyarakat
dan dalam konteks produk, satu yang produknya yang berkualiti. Isu tata kelola ini penting sebab setiap satu ringgit, setiap sen peruntukan yang diberikan kepada kita ini, kita perlu pastikan amanah besar yang kita pegang kan, dan juga ini harapan daripada rakyat melalui peruntukan tersebut. Perunding keuangan Syamsuddin Kadir berpendapat pengurusan peruntukan secara holistik memerlukan inovasi yang mampan dalam setiap strategi pemerkasaan. Antara nombor satu di dunia. Sebab kalau kita pergi negara jiran, kita sekiranya cuba tengok peruntukan mana untuk Islam sebanyak itu. Bagi saya, Islam ni bukan untuk orang semayang saja. Dia Islam ni boleh buat negara itu lebih maju, lebih tidak perlu bergantung. Dan duit currency kita boleh naik disebabkan oleh Islam. Sumbangan khas RM500 kepada 70,000 imam, bilal, siak, noja, marbut, guru kafa dan guru takmir membabitkan peruntukan RM35 juta diteruskan atas dasar penghargaan terhadap sumbangan mereka dalam menegakkan syiar Islam. InsyaAllah mungkin kami daripada guru kafa akan lebih bersemangatlah untuk mengajar dengan bantuan yang diberikan, insyaAllah. Sebagai seorang guru yang baru, pertama dia memberi first impression yang sangat baik. Yang kedua, selain memberi first impression, ia juga dapat memberi motivasi lah kepada kami guru-guru lama maupun guru-guru baru untuk terus berkhidmat. Dengan sumbangan yang diberi ini, sedikit sebanyak menunjukkan keprihatinan kerajaan kepada kita bahawa kerajaan tidak terlepas setiap peringkat masyarakat, termasuklah juga dengan yang bertugas di masjid ni. Saya berterima kasih atas pemberian, sangat berguna kepada saya dan keluarga saya untuk belanja. Selain itu, tambahan 100 juru audit JAKIM bagi tujuan mempercepat urusan pengeluaran sijil halal Malaysia, memperkukuh kedudukan Malaysia sebagai peneraju halal global yang juga merupakan penyumbang kepada perkembangan ekonomi negara. Memperkasa syiar Islam di negara ini dan menjunjungnya sebagai agama persekutuan memerlukan pelaksanaan yang tuntas dan holistik. Peruntukan telah diberi, pelan transformasi afalah didasari. Jabatan Perdana Menteri, Hal Ehwal Agama dan semua agensi di bawahnya kini bersedia untuk mengislah perkhidmatan Hal Ehwal Islam yang lebih dinamik dan progresif dalam menyampaikan amanah demi ummah. Semoga pentadbiran Islam di negara ini dirahmati Allah SWT. Leila Zain, laporan JAKIM untuk RTM. Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Ashikin berkenan ke program Ziarah Kasih Pertubuhan Kebajikan dan Amal Wanita Selangor Pekawanis ke Anjung Selatan Selangor semalam. Malam tadi, Tengku Permaisuri Nur Ashikin berangkat ke Majlis Jalinan Kasih bersama rakyat dan melawat Kuilfu Guangshan Dongzhen di Kenjaram, Kuala Langat. Ketibaan Tengku Permaisuri Selangor diiringi Yang di-Pertua Pekawanis Datin Sri Mas Diana Muhammad menyambut ketibaan baginda Esko Pelaburan Eng Zihan dan Esko Pembasmian Kemiskinan V. Paparaidu. Datin Sri Mas Diana dalam ucapannya berkata sebanyak RM196,100 bantuan diperuntuk sempena sambutan Deepavali tahun ini. Dana kepada 53 Dewan Undangan Negeri dan Parlimen tersebut memberi manfaat kepada 1,060 masyarakat India di Selangor. Lebih 2,000 pengunjung memeriahkan program Rentak Selangor 2024, konsert nostalgia irama 80-an dan evolusi muzik berlangsung di Wisma Majlis Bandaraya Shah Alam bermula pukul 10 pagi hingga 12.30 malam malam tadi. Konsert Rentak Selangor Evolusi Muzik dan Irama 80-an menampilkan beberapa penyanyi popular era berkenaan. Antaranya Datuk Jamal Abdillah yang mendendangkan lagu Azura, Aku Penghibur, Kehebatan Cinta dan Sandarkan Pada Kenangan. Majlis dirasmikan Esko Perumahan dan Kebudayaan Negeri Selangor, Datuk Burhan Aman Shah. Penonton turut dihiburkan dengan nyanyian Datuk Francisca Peter, Datuk Mali Rizwan dan Zul Eda. Tidak ketinggalan persembahan muzik rock 80-an daripada Samudra dan Slash. Penampilan khas pengacara majlis, pelakon Fauzia Ahmad Daud serta artis muda Kai Bahar.